Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak tengok macam mana kita nak buat satu Google Form, kemudian dia akan hasilkan satu dokumen Word. Okay, Word dokumen di dalam kita punya Google Drive setiap kali form tu diisi. Okay, so mari kita tengok macam mana. First kali adalah kita okay, kita login kita punya Google Drive kita. Okay, untuk create form. So kita nak create form. Okay, so kita create form, create new more Google Forms. Okay, so kita buat ringkas ya, Google Form. So kita namakan sebagai okay, sijil penyertaan. Okay, okay. Ataupun okay, contohlah contoh sijil. Okay, answer to question mungkin dah nama penuh. Okay, kemudian lagi mungkin daripada negeri. Okay, oops, short answers. Okay, kemudian saya nak buat satu lagi email lah. Okay, so saya tak gunakan enable email collection setting ni, saya tak enablekan. Okay, saya gunakan cara biasa. So kita tengok review sini. Okay, ni contoh kita dah, nama penuh, negeri, email dan answer. Okay, kalau nak buat, okay, mungkin nak buat satu ni dah multiple choice ataupun drop down kan pun boleh, tak apa. Kita buat satu drop down. Okay, jantina. Okay, drop down. Lelaki perempuan. Okay, so require. So kita tengok sini review. Okay, so dah buat ni 1, 2, 3, 4. So ada 4 eh. So tengok sini. So kemudian apa yang kita kena buat first kali adalah 3 benda yang kita kena buat di sini. Okay, first kali adalah kita kena pergi ke respon, kemudian kita tekan create spreadsheet ni. Okay, namakan dia sebagai contohnya sijil penyertaan respon create. Okay, so dia akan ada lah. So sini dia akan ada, nak nampak timestamp, nama penuh. Okay, sikit bagi saya nampak sikit lah. Okay, okay, timestamp, nama penuh, negeri, jantina, email. Okay, so ini dah ada. Okay, kita pergi ke graf kita. Sudah ada sijil permintaan dan sijil respon. So kalau boleh saya nak buat satu folder, new folder. Okay, sijil. Kita buat semua dalam ni. Sijil. Okay, okay, ini folder sijil. So saya nak masukkan kanan, move to drive sijil. Okay, move here. Ni pula move to drive ke dalam sijil. Okay, move here. Okay, so kita pergi ke mana sijil kita, folder. Okay, di sini kita punya ni. Okay, next apa yang kita kena buat adalah satu dokumen di Google Docs. Okay, okay, Google Docs. Okay, di sini kita tukarkan layout dia sikit. Layout dia, mana cakap layout dia, page setup. Okay, okay, landscape. Okay, jil, oops, jil penyertaan. Okay, second dia 96. Oops, okay, dengan ini dianugerahkan sijil penyertaan kepada. Okay, okay, saya ni gunakan satu simbol ni. Okay, so nama penuh. Okay, kemudian satu lagi negeri. Okay, kemudian Tina. Okay, email tu biar kemudian kena terlibat di dalam sukan ini. Okay, so kita savekan dia. Okay, dah di sini permintaan. Okay, okay, so dah ada 3 ni. Okay, kita create satu folder dalam ni, folder dalam sijil ni. Okay,
populated. Okay, form. Okay, kejap. Okay, so apa yang kena buat first kali? Okay, sekarang ni kita kena pergi ke Excel kita balik. Ini Excel kita. Okay, pergi ke bahagian tools, pergi ke script editor. Okay, di sini kita akan scriptkan. Okay, apa yang kita scriptkan? Okay, so function ni kita buka kepada apa? Auto isi form. Okay, so auto isi form. Okay, dalam Excel kita tadi ada 4 punya 5. 1, 2, 3, 4, 5. So kita nak buat macam ni, eh. Okay, so var first kali timestamp kan, timestamp. Okay, equal to. Okay, function ni kita kena bawa satu variable. Kita kena bawa satu dia punya pembawa, iaitu carrier dia. So kita gunakan sebagai roof E lah, contohnya E, eh. Okay, atau kita nak move apa A pun boleh, A lah kan. So A dot values start dengan kosong, sebabnya sini kita startkan dengan ni kosong, ni 1, ni 2, ni 3, ni 4. Okay, so kita pergi sini balik, script tadi. Okay, ni jumpa save to script. Okay, kemudian copy paste lagi banyak sikit. Ada 5 variable kan, timestamp, ah, timestamp, sorry. Okay, kemudian apa ni, nama penuh dan negeri, kantina, email. Okay, so ni kita tukar 1, 2, 3, oh, 3 dan 4. Okay, kemudian okay, apa kita kena buat adalah, okay, kita dapatkan sum variable, kita kena dapatkan. Okay, dapatkan daripada template file tu apa dia. So, so var kita dapatkan daripada template, dapatkan template. Okay, contoh, sama dengan gunakan kod ini, drive app. Okay, dot get file, by id, eh. So tekan enter. Id kita apa? Okay, id kita tu kita kena dapatkan dari segi, dari dia punya kod dia. Okay, kod dia kat mana? Kod di sini, eh. Okay, template tu, template file tu, eh. So template file, template file kita adalah ini. Ni, eh, nampak atas ni, atas panjang-panjang ni, ini adalah template file punya ID. So kita copy ke sini, masukkan. Okay, kemudian next one. So var kena dapatkan pula folder kita tu, folder kita, folder tempat tu, folder template, folder folder tersebut, folder tersebut tu tadi. Okay, gunakan drive app get. Okay, apa tadi, file by ID. So get folder by ID. Okay, ID apa? Okay, kita tengok folder kita nama tadi apa tadi. So ni folder kita, ini folder kita, nampak, nampak atas ni. Kita copy. Okay, copy sini, dah settle situ. Kemudian okay, apa yang kita kena buat adalah, kita kena buat setiap kali bila orang isi form tu, kita kena pastikan dia akan buat satu file baru daripada template tu. Takkan kita nak replace template tu, so kita buat baru. File, copy, copy template. Okay, copy template sama dengan, okay, dapatkan template. Okay, dot make copy, eh. So make copy. Okay, folder destination, eh. Okay, so destination kita adalah, make copy kita kena first kali nak setkan, nak namakan file tu ikut nama penuh. So kita nama penuh, nama penuh. Okay, dot, okay, folder kat mana, folder tersebut. Okay, so kita akan simpan dalam folder tersebut nama file itu. Okay, so dia akan simpan dengan nama penuh lah. Nama kita adalah nama Hamzah, kita tak nama situ, nama Hamzah Ashrani. So akan letak dalam, dia akan generate satu file baru, Hamzah Ashrani, Google Docs. Okay, dan dalam folder, folder tersebut, dalam folder itu, folder tu, eh, folder mana, folder ni lah, ni kan, dalam ni akan ada. Okay, so kita pergi ke next one. Okay, adalah di mana kita open file tu. So, so var, kita gunakan satu var, kita buat satu dokumen, dokumen baru. Mana kita create satu dokumen baru lah, dokumen. Okay, tadi sebab itu kita copy je, kita copy dan kita buat dalam satu file baru, dokumen app dot open. Okay, by id, eh. Okay,
So copy template. Ha, yang atas ni lah. Okay. So benda ni kita kena kita open lah. Kita dah kita buat satu food make copy tu. Dan kita open lah. Mana kita make copy guna kita open. Okay. Ha, tadi kita just create je tapi tak file tu tak wujudkan lagi. Ha, tapi ini baru kita nak open. Kita dah buat satu file, kita open pula file tu. Okay. So ni kita dah buat, dah open. Okay. Once kita dah open, kita kena setkan satu dia punya apa, kandungan dalam tu. So file body kandungan yang tu kita CJ tu kita kena ubah. Okay, dalam file dokumen tu. Okay, dokumen tersebut. Okay, get body. Okay, okay, body. So kita kena ubah body dot replace text. Okay, replace text tu apa? Sis pattern kita guna tadi lah. Nama penuh. Okay. Nama penuh kat sini mana dia? Daripada padam lah senang sikit. Ni nama penuh. Negeri dan jantina. Okay. Ingatlah. Senang mungkin. Ni. Replacement ni apa dia? Ni. Nama penuh. Okay. Sudah ada situ. Kalau tak nak bagi nampak ni macam nampak ketara. So kita mungkin buat sikit lah. Okay. Nama underscore penuh. Negeri. Apa? Negeri for Argentina for email. Okay, sebab tu bagi sebab habis sama je kan. Okay, so okay, jadi saya nak bezakan sebab nanti dapat sama je. Okay, macam ni. Okay, sebab ada 3 tempat tadi. 1, 2, 3. Boleh? Okay, kemudian kita tukarkan nama pun tadi sebab dengan negeri. Okay, ni lebih kepada Val negeri. Okay, kemudian Argentina, kemudian Argentina. Okey, sudah ada. Dan seterusnya apa yang kita kena buat adalah kita kena save lah. So dot tadi kita tutup. Okey. Save and close. Okey, situ cukup. Kemudian kita cuba save. Nah. Okey. Dan apa kita kena buat sekali first kali adalah kita kena run. Okey, kita kena edit current project triggers. Okay, kita kena setkan triggers dulu sebab dia tak triggers lagi. So apa kita buat, kita tekan add triggers kat sini. Okay, auto isi form. Where this development run is head. Select source is from spreadsheet kita. Okay, Excel yang kita isi tu. On form submitted. Okay, notify me immediately. Sudah, bila kita dah hantar tu kan. Okay, kemudian tekan save. Okay. Kemudian dia akan ada satu notification ni kita kena tekan ni. Okay. Ini sebagai kita lah, as developer. User tak payah. Kita je as developer je. Tekan advance. Okay. Nampak macam menekutkan tapi tak apa. Terus tekan go to script. Okay. Kemudian dia akan kita manage apa semua ni semua on. Dan allow. Okay. So dah ada. Dia akan selesai semua nanti. Okay. Okay. So kita tengok sini. Tak ada apa-apa lagi. Okay. Ni CJ kita. So kita pergi kat form kita dan cuba kita isi. No, Hamzah Ashrani Sulaiman. Negeri Melaka. Kena. Okay. Email. Contoh email ni saya tak activate lagi sebab daripada kita kena function hantar ke email. Kita punya dokumen tu dalam bentuk PDF. Okay, tekan submit. Okay, has been recorded. Dan akan di Excel ni akan ada kita punya data. Dan kita tengok ke sini. Okay, nanti akan ada file kita kat sini. Sekejap, kita tinggal sikit.
fail. Ke mana dia sebenarnya? Nama penuh is not defined. Okay, ada silap sikit. Nama penuh is not defined. Okay, nama penuh. Nama penuh ada. So, apa yang nak define tadi? Oh, reference error. Okay. Oh, name penuh. Okay, silap. Tukar sikit. Oh, nama penuh. Let's see lah. Kita silap ke sikit. Okay, kita betul tak pastikan. Okay, so dia error situ. So, kita submit again. So, sekali lagi. Ashrani Sulaiman Melaka Cina lelaki. Okay, submit. Okay, SL akan masuk. Okay, so kita tengok dulu tadi betul ke tak. So nama penuh, nama penuh. Okay, populated. Tengok form kita. Sini nak skip kita balik sekejap. Masih fail. Kat mana nama penuh is not defined, eh? 11. Okey, tengok balik 11. Okey, sini. Kita tukar satu. Maaf, silap lagi. Nama penuh. Okey. Ha, nama. Save. Silap lagi. Tak apa, kita buat lagi. Save in and respond. Okey, taklah. Son Goku pergi Jepun. Lelaki. Submit. Okay, so akan ada sini. Okay, populated. Ada tak? Yes, ada akhirnya. So kita buka tengok. Okay. Ikut 12. Okey, tengok balik ikut 12. Okey, saya tinggal satu lagi. Copy ID. Okey. Dot. Okey, ID ya. Okey. Saya tinggal sini satu. Okey. So, kita save balik. Kemudian kita start balik. Maaf je. Okey. Ustaz Ashrani Sulaiman. Okey. Kita dah lah kan dia punya. Tina lelaki. Email. Submit. Okay, akan ada sini, sini, sini pula. Okay, so dah ada. Okay, dah tukar dah sini. So kena tadi dia lambat sikit. Okay, so itu untuk setakat ini. Untuk kita cuba untuk kita buat Google Form. So at least benda ni senang, memudahkan kita buat sijil ke ataupun form yang untuk kita supaya supaya student-student pelajar-pelajar nak isi ke ataupun mana-mana orang nak isi, dia akan boleh terus dapatkan dia punya CJ dan hantar ke email. So untuk perkataan email tu nanti kita akan masuk ke kita lagi ya. Okay, sebegini saja. Terima kasih.